Nicholas sekarang sombong soal. Woi, boot camp. Oke. Boot camp, oke. Aman juga dia, aman. Tapi kau selek so ba sekarang? Malas ya? Selek baik. Pergi dating dulu. Kenapa ni? Bawa lari. Kita tiba-tiba memanjat. Tanya Robin Boy lapan tak ayam simpan kunci elok. Jadi sih untuk kajum malas, malas. Orang mau so. Saya kunci gate nih. Tanda Edna 8 babak kebin. Tanda Edna nana ah nana. Push mati tanam guys, beginilah cara dia. Jalak kimia saya perimau. Ui. Ui, saya tahu tu faham, saya faham tu apa maksud dia. Nana, bye bye Nana. Congrats, Mai. Congrats. Beli lumahan 1 kilo satu kali siang aplikasi yang fresh. Siapa? Kau tak? Lima, from someone. Segan lagi mau ajak main pui, ajaklah random viewer pui main Sami. Oi, boleh bah. Boleh bah. Guys, ada kah? Moment sekali, guys. Thank you, someone. RM5. I know the main maker mana tu, Bang. Ya, ready ya, guys. Ready ya. Ready ya. Okay, satu. Nampak satu. Okay. Dua. Nampak dua. Datang satu lagi cangkang. Oi, bukan tiga orang ya? Guys, ada yang momen sekali kah guys? Apa sih? Ada orang payung tuh RM5 untuk bermain sekali. Dua kali. Hari ini really wanna apa nama dia ni, best pula. Okey, sana apa ya, play kena pakai smoke apa ya, sumpah apa ya.
Sudah selesai satu. Mantap. Mai tes cakap mulut. Oh, roton ku ya dalam ton di lutan muan. Okay, last. 100 on kill. Tidak mau juga. Tidak mau juga. 50 pun tidak mau. Lihat ba, saya dah tool. Belanja aku chicken wing. Boleh. Mantap tu. Boleh. Situ lah sekali. Oh, tidak mahu. Saya find sana lari rumah. Pergi play. Stun X China ni ball. Palui. Lompat. Bukan dia. Mulut sudah kandi. Yes. Amoy-amoy warung bang. Budu, head drop basi petembak. Orang mulut kah? Mesti orang tenom. Isa guys. Mau tengok anak-anak saja. Daddy pernah join ni. Daddy pernah. Papa kau join. Lui badan ni. Rulo itili. Nai nai nan soro tukira yukoro ama uang riun. Kita punya apa? Kenangan-kenangan, achievement-achievement. Aish, rindu. Mau nangis boleh guys. Bo. Bro. Do you hear me? Hello bro. Next event boleh terkira ga? Serius lah. Event baru bila saat 17 saya silap saya guys. 17. Kuyak sariya durianmu aka suai ahli. Koyok sengulun itu yutan kuyak. Murut sedap. Naik lagi nama murut. Daripada sejam diam. Siapa ya? Oh lama habis minyak. Aman je kan. Dah mengingat tapi mau sumbang. Bukan. Kuli manin kuyak sangilan kulian nu kakak suai au. Masih kiri. Dari apa ni tu? Saya jangan tahu. Kuyak ampun diamond. Diamond kur. Ingatkan ada event bah guys. Tutut ada event tu. Kalau dah saya main account saja. Tutut DPS. Tembak je. Aku nampak tembak je. Koyo songulun itilutan nuhuan. Kamu kena read. Kenapa? Kenapa dia terkena ambil? Sedangkan dia begitu padu. Saya rasa dia lagi padu dua dari saya dok. Tapi kenapa dia terkena ambil?
Yan. Read. We are number one. Stone Cold masuk. Stone Cold nak main tournament. Kalau kamu mau tengok pro player kan. Kalau kamu mau tengok pro player. Kamu buka Wikipedia. Adai. Sini saya setiap kamu. Adai. Sini saya setiap kamu. Sini. Saya setiap kamu sekejap lah. Ini. Ini. Ini contoh-contoh pro player ya. Saya setiap kamu sikit je, okay? Sikit je. Yalah, saya untung je lah. Pernah masuk. Kan. Kan. Eh. Eh. You are atau Adiluk? Saya Adiluk lah, Adiluk. Adiluk. Saya nampak terlihat dia. Apa linknya? Kamu buka aja Google. Stone nya kamu tulis. Ah, kamu tulis stone nya. Jumpa ya tu. Eh. Okay, saya beli kasih habis guys. Saya beli kasih habis sebab saya belum edit. Ada yang saya tengah